Deep, man. Janji tunggu abang. Janji tunggu. Mon père! Second team! Move! Di sini Zulu 21 Charlie. Mohon kasih back sekarang. Korporal Shah cedera. Kati. Zulu 21, terima. Lapor pada 2, Korporal Shah cedera. Baik, tuan. Zulu 21 Charlie. Berapa lama lagi ganti? Zulu 21 Charlie. 2 minit. Habis. Bawa dia keluar. Jangan alihkan tangan. Iring dia! Pastikan dia selamat ke APC! Baik, Tuan! Hello, Sierra 1. Di sini 29. Seat ramp ganti. Hello, 29. Hello, 29. Di sini Sierra 1. Sasaran neutralize ganti. Aku boleh tolong! Bukan kerja kau! Apa-apa jadi dengan kau? Aku tak nak bawa badak sumbu ni! Thank you.
Hello 29, di sini Sira 1. Konvoi Mike, Konvoi Mike bergerak dari arah utara. Berkekuatan 3 kali kilo Sira Bravo. Gantik. Nampak, nampak. Cuba sekitar. Hei, jangan risau. Tuan, okey. Abdul. Let go of the hostages. Sidaya, tatkan Abdul Ten. Ramatan, kar mesan ini kena sos hati kau ludiaya. You'll die if you don't let him go. Wala Alia, hata tak kasih dia wasan. Mesan ni gua wala ya. Semati ini, Tori ini dulu ketiga. Amatika, dulu ikan alaya. Abdan, we need more time. Pasal, Hassan suka ni san. Tetkan, wahin ni kah alaya malah. Wah, apa lagi begini? Kalian ambil kisah. Hey, awak isi kah hati? Awak Hassan. Mesan ni nunggu tanya nunggu dulu. Hello 29, di sini Sira 1. Konvoi Mike, Konvoi Mike mendekati helang. RFI, RFI, ganti. 29, Sira 1. Neutralize target. Habis. Hello 29, di sini Sira 1. Sasaran neutralize. Habis. Hassan mati, Tuan. Aku minum itu ala, Tuan. Sari nasu besar, Hassan maha. Ani abiyo. Hufa amin al majlis, Tuan. Hufa ni badbadi lai malahan. Periksa semua yang cedera. Panggil pronto. Baik, 29. Ada dua tebusan hilang. Yang lain, ganti. Zulu 21. Zulu 21. Yang lain saya akan hantar ke RB sekarang, Tuan. Ganti. 29. Kita perlu selamatkan semua. Cari dua tebusan cepat. Habis. Tuan, besar hutan ni. Macam mana kita nak cari? Kita dah kepung diorang di bawah. Diorang nak lari mana? Okey, dengar sini. Hamid, Jumaat, Khalid, ikut aku. Yang lain bawa tebusan balik ke RB sekarang. Baik, Tuan. Abdel, you with me. Let's go, move! Ayo, ayo! Bawa dia balik, cepat! Tak cepat! Bawa dia balik, ayo! Jangan lupa, cepat! Go! Halo semua nama panggilan. Bergerak ke pick up point. Sekarang, habis! Sira 1, terima. Ganti. 29, habis. Sira 2, pack up. Kita balik ke RV sekarang. Let them go. Stop them. Put down the gun. It ain't your fucking country. You'll go back to your fucking country. Put down.
حسن إذن كاغا وين انت كون صوصو على الكامس وقاريا وين ماتي ماذا مالي لا عنده وين ماذا نعم الله عنده فارم دليا انت انا تاسو بكور ويكو دليا واكو بريا اسنيب انا اكو بدبادي ليدر كينا عيوه اوكيهيم وين خارج دليا مدخن باي ماتي وانكو بريا يا dad walaalayaan dad fiican ayaanahay anaga ku badbaadin karno ana qaataatay ana qaatana ma amino hasan aniga mahi dad keygina badbaadin arwa adigina ku badbaadin arwa qaata kala gajam Okay, selamat. Don't move. Don't move. You okay? Never had a chance to save any of them, and I. They don't want to be safe. Paham? Come, let's go back. Move, move, move! Halo semua, nama panggilan. Good job semua. Pulang ke base sekarang. Habis. My friend. Glad to see you again. Let's lift for another day, okay? Macam ni. 100 tak boleh. 9. Aku tak larat anyway. 100. Push, push. Boleh. Tak boleh. Boleh, boleh. Keep the faith. Keep the faith. Wait. Boy, you apa gotta aduk? Keep the faith. Eh, tak payah faith sangat. Tak kelakar tu main kaki. Eh, aku tak main kaki. Aku pergi stokin. Kau kata kau nak banggakan negara? Huh? Nak banggakan kita pun tak lepas. Nak banggakan negara. Eh. Kau cuci stokin kau dulu. Stokin kau tubuh bangkai biawak, rak. Eh, tepi sikit boleh tak? Kau ingat kau besar, aku takut ke? Eh, aku pelanggar, apa hal? Tetik. Goyang-goyang. Hey, Abdel. My hero. Wrongly. Where are you going? It's going home, man. Your kid made that. Yeah, man. He loves airplane. Uh-huh. Always one thing to have one. To fly out of here. Now there's a sticker all around the house. Even the front door. Oh, yeah. I saw that when I sent you last time. Yeah. But I thought you have a room here. I do. But it's been a while since I've been home. So... Yeah, come. Come. No. What? Come. I had to tell my
neighbors that, you know, I was caught when you sent me back last time. My mistake was foolish, man. Plus, people haven't trusted people yet. You know? Your people. You know what I mean. How wrong? About my people? Can we trust you? Of course, man. We're brothers, right? What did I say wrong? Stop playing, man. You play too much, man. You should look at that no. face. Muka kata. Say it. Muka kata. Kata. You play too much, bro. That's terrifying. No, terrifying. I thought you were going to kill me, bro. Okay, hey, be safe. Thank you, brother. Send my regards to your wife. Yeah? My wife. Mm. Why not my cousin Fatima? She's beautiful, no? Yeah, you know, Fatima, she's beautiful. You like so we her. Can be cousins. Yeah, all right, you know Fatima. You like her. You're like, thank you, brother. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Oh, Fatima. Kita dah terima panggilan dari UNISOM. Mereka berterima kasih pada pasukan asal Mambat atas kejayaan menyelamatkan kesemua mangsa tebusan. Pihak CNN juga mengucapkan ribuan terima kasih kerana menyelamatkan mereka. Cuma, kamu ada satu aduan. Ada yang mengadu cara pasukan kita menyerbu bilik Grand Suite itu terlalu ekstrim. Mereka mungkin terbunuh. Tapi, Tuan, dalam keadaan terdesak macam tu, itu sahaja cara yang kita ada, Tuan. Sebelum ramai lagi orang Somalia datang serang kita. Saya tahu kamu dah lakukan yang terbaik. Kalau lambat beberapa minit, mungkin ramai lagi yang terkorban. Tak ada siapa yang salahkan kamu. Kamu cuma ikut arahan dan arahan tetap arahan. Ini biar kami yang settlekan. Kamu boleh pergi sekarang. Terima kasih, Tuan. Bagus juga ada orang yang komplain. Kenapa pula? Barulah dia orang tahu Malaysia ni pun boleh buat rescue mission. Siap mereka aja. Seronoknya saya kat sana. Siapa lagi yang main rumah? Kejap lagi Mak Jah dia datang. Dia nak hantar aku bubur. Abang jangan risaulah. Ramai je yang boleh tengok kayang kat sini. Abang masih lagi simpan gambar dekat dalam poket baju abang. Macam sayang selalu pesan. Sampai bila-bila, abang? Sampai bila-bila. Baik, sayang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada orang ke? Macam bengsor seorang pula rasa. Ini, aku ajar lipat kain pula. Tinggi. Hop. Hop. Cepat, Tekong. Okey, bola tinggi. Bangunan Komta punya tinggi. Pop, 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 pop. Oh, weh. Korang ni apa ni? Tak nampak kawan tengah jalan? Sakit, sakit ke? Ni. Sakit, okey. Eh, tak pandai main, jangan main lah. Brother. Kejap. Apa kamu ke monyok dia ni? Kamu gurau-gurau je. Tu gambar siapa tu? Bini eh? Oh, couple. Eh. Tak payah nak nyebutlah. Kau kerek-kerek apa hal? Dah. Jom. Jom join kita orang. Kau duduk seorang-seorang lagi kau monyok, lagi bongok jadi. Meh. Tak apa, couple. Saya okey. Eh, mana boleh tak apa. Jomlah. Kita ajar kau jadi kuat. Kau kena jadi berani sikit kan? Macam kau. Tuan! Korang pernah perang? Tak pernah, Tuan! Kalau setakat masuk bandar pergi reki, tak payah nak belagak sangatlah. Buat malu je. Lepas tu ada hati nak buli. Macam Samseng. Korang ni askar ke budak sekolah? Askar, Tuan! Oh, okey, sir. Saya okey, Tuan. Terima kasih, Tuan! Senang diri. Budak ni kan aku, Tadi tu buli ke? Buli ke? Tak ada. Tak kan? Tak. Buli macam Oi. Ni. Ya, budak-budak zaman sekarang. Sensitif! Li, Zul! Cepat dah masuk main. Tunggu aku lagi. Bercakap pasal perempuan.
Tunggu apa lagi? Eh, takkan itu pun nak ajar? Oi, gimana? Oi, sebab perempuan kau tinggal kawan. Oi! Sophia, hey. Are you mad at me? I know yesterday we're supposed to go dating, right? Did we? I don't think so. Hey. Did you know that he went to a hostage rescue mission yesterday? So you are my hero. Yes. Me? Tuan. Salam. Tuan. Osman. Saya dapat panggilan daripada Colonel Ward. Colonel Operation daripada US Army di Unisom HQ. Bunyi macam penting je, Tuan. Waktu perang macam ni, benda tak penting menjadi penting, Osman. Tuan. Tapi jangan bimbang. Saya rasa misi ni misi biasa aja. So, menurut Colonel Ward, pengganas Somalia akan menyerang Newport pada 1700 hari ini. Jadi, dia minta bantuan kita untuk kuatkan pasukan keselamatan kat Newport. Jadi, saya cadangkan kamu bawa company Bravo bersama dengan kamu. Sebab tak silap saya, company Alpha ada misi esok. Baik, Tuan. Saya akan maklumkan pada Anan untuk siap budak-budak dia. Ada apa persoalan? Ini misi biasa je kan, Tuan? Saya yakin takkan ada serangan pengganas petang ni. Lagipun pengganas Somalia tu takkan cukup gila nak serang bila tengok pasukan keselamatan kita. Baik, Tuan. Terima kasih, Tuan. Aku bersama. Ya, tak. Aku pun tak tahu. Lepas tu tadi kan, masa aku tengah Ricky, aku nampak orang Somalia macam tak puas hati dengan kita. Peduliklah diorang. Itu buat kerja kita kan? Eh, tak. Kita buat apa kat sini? Ha? Kita nampak macam sokong dengan mereka. Tapi diorang tu Malaysia pun tak kenal. Sampai aku nak kena explain, kau tahu tak? Thailand, Singapura, kita kat tengah-tengah ni, Malaysia. Sampai macam tu sekali. Lepas tu pula, orang Somalia pandang kita ni macam pengkhianat agama. Apa cerita kita sebenarnya ni? Pengkhianat agama? Buat baik ni, Mak El. Tak kira agama pun sebenarnya. Aku tanya engkau lah. Islam ada ajar kita ke biar rakyat kubulur macam ni? Tak ada. Islam ada ajar tangkap orang tak bersalah. Tak ada. Tak ada, Mak El. Jadi kita ni bila kita dapat arahan, kita buat jelah kerja kita. Yang lain tu biar komander yang fikir. Wah. Kat luar sibuk perang, sini rancak bincang. Ha? Eh, lari. Kau untung semalam dapat pergi rescue mission. Apa yang untungnya? Untunglah. Apa tak untung pula? Aku ni dah sampai sekarang. Asyik Ricky busan tu. Aku nak cerita apa dengan orang gajah? Ha? Takkan aku cakap aku jalan-jalan kat sini? Aku bukan tour guide. Nak juga cerita aku tengah perang kan? Kau minta? Minta? Alah, aku bukan minta pergagil babi pun. Sikit-sikit tembak pun jadilah. Tuan, company Bravo diminta bersiap sedia sekarang, Tuan. Untuk misi terbaru, Tuan. Sekarang. Ya, Tuan. Okey, terima kasih. Habis-habis. Bravo. Alpha bila Alpha. Alamak dia orang ni. Dikasih betul lah. Hey, don't leave. If you leave, I'm very sad, you know. Who am I going to mengorat here? What my charming friend here is trying to say is that sometimes Major Adnan can be so strict. He's so arrogant. What, he thinks he's Michael Jackson or what? And sometimes he's he's... Subhanallah, cantik mata kau. Tahu biru. Okay. Who cares? Because he's here to help you with all of his heart. Anything for you. Really? If that's the case, can you two fine gentlemen bring me to Major Adnan? I just need to ask him a few questions regarding yesterday's mission. That one cannot, you know? To see him is harder than to see the Prime Minister, tau. Well, who needs the Prime Minister when you have him? Exactly. What is that? There are Somali militants shooting randomly about 1-2 kilometers away. Just keep your head down. But you don't worry.
This happen all the time. Normal already. I'm sorry. Today also cannot detain. Maybe tomorrow. He's going to save the world. Kosong Bravo, kita dah lama hidup dalam perang. Di dalam perang, tak ada siapa yang menang. Semuanya kalah. Ganti. 29 pertanyaan, kenapa serius sangat ni? Kata misi kita biasa-biasa saja. Ganti. Saja nak bercerita. Hari-hari tengok benda yang sama. Oh. Kosong Bravo, tunggu habis. Company Bravo dah sampai Newport. Belum tu. Kita baru dapat arahan terbaru. Sembilan. Teruskan bergerak menuju ke Newport. Dan tunggu di sana. Nama panggilan satu. Akan bergerak sebentar lagi bersama dengan pihak US dan Pakistan. Ganti. 29 terima. Pertanyaan, apa misi terbaru kita? Ganti. Sembilan. Saya sendiri tak dapat nak pastikan. Jadi jangan ke mana-mana. Kosong Bravo akan sertai kamu di sana. Tunggu hingga kita mendapat maklumat seterusnya. Ganti. Papa? Apa banyak sangat peluh ni? Ini arahan meja. Macam ni lah baru namanya perang. Weh, awak dengar tak? Lawak baru aku. Hah? Bos. Saya belum terima apa-apa maklumat. Mengikut peneraman, pasukan tentera US dan juga Pakistan akan datang sini untuk bagi taklimat tentang misi ini. Kemungkinan kita akan masuk ke kawasan pengikut Farah Aidin. Tapi tuan, kita tak pernah ke sana. Tu kawasan bahaya tuan. Apa yang perlu saya ingatkan kamu? Tempat tu tak ada perlindungan. Bila-bila masa kita boleh diserang musuh. Ingat latihan kita. Perkara yang paling penting, jaga anggota pasukan kamu. Tugas kita ini sentiasa berdepan dengan ajal. Tapi kalau kita lakukan perkara ini sama-sama, insya-Allah Allah bersama dengan kita. Tuan, dari pukul 9. 91, di sini 9. Ganti. 91, terima. Ganti. 9, mereka dah sampai. Habis. Mereka dah sampai.
Gentlemen, thank you for being here. I'm Colonel Lawrence, Chief Officer of the U.S. Army. On my right, I have Lieutenant Colonel Cope, Operations Officer for this mission. On my left, Lieutenant Jensen, Officer Commanding of the 10th Mountain Division. Next... I'm Major Osman, Operation Officer for Malbat. Together with me is Major Adnan, Combat Team Alpha Commander, and Major Samad, Combat Team Charlie Commander. We are from Malaysia. Malaysia? Okay, Malaysia. Great. Next. I'm Lieutenant Colonel Khan, and this Lieutenant Colonel Muhammad, tank commanders for the Pakistan Army. Good. Let's get down to business. Cole. Gentlemen, we have a situation in Mogadishu. Earlier today, during our special raid mission, two Black Hawk Super 6-1 and Super 6-4 crashed near Bakara Market. 70 U.S. Rangers are trapped here, surrounded by Somali militants, and there's no way out. We are losing time, and we need your help. There are two objectives. Here is Objective A, crash site of Super 6-1, and around here, Objective B, crash site of Super 6-4. The exact position is still unknown. Our mission is to rescue all U.S. Army personnel from both objectives, dead or alive. Our friendly forces, Pakistan tanks, Malaysian APCs, along with our Humvees, will enter Mogadishu in a convoy. From Newport to Strongpoint 207 via Strongpoint 69, then take a left into National Street. Combat Team Alpha will turn right at National Street and head to Objective A. Combat Team Charlie will take the first left at National Street and wait for further instructions before proceeding to Objective B. All crews will dismount and extract all friendly forces back to RV no later than 0600. I will be monitoring for my Black Hawk in the sky, together with one little bird call sign Starlight, providing close air support. We deploy at 2330 Zulu. Any questions? Sir, why only one route? One approach? We don't have time to explain everything. Strongpoint 207 is the closest to both objectives with the lowest risk. Sir, can I join you in your Black Hawk? I would like to get first-hand info about the mission. I'll keep you posted. Major Osman. Sir. Please ask your man to dismount your APCs right away. Why do you mean, sir? We only need your APCs, not your men. Didn't Unisom inform you of this? 91, kita bukan taksi. Tak boleh macam ni. US Army tak pandai guna APC. Habis jahanam APC kita. Ganti. 9. Major Osman, bertenang. Malbat berbincang dengan Unisom HQ. Malbat akan bawa ketua kereta, rear gunner dan pemandu bagi setiap APC. Ganti. 91, pertanyaan. Assault troop kita. Ganti. 9. Kita dah cuba yang terbaik. Arahan tetap arahan. Kita mesti teruskan misi ini. Habis. Lee, kenapa assault team je? Sebab arahan. Tuan! Ini tak adil, Tuan. Kami ada hak untuk ikut misi ini, Tuan. Amin. Tuan, tolong cakap dengan mereka. Kalau mereka nak pinjam APC kita, mereka kena bawa kita semua. Kalau tak, kami tak ikut, Tuan. Eh, tenang. Ini satu arahan. Tuan sendiri kata kita lagi hebat daripada masalah ini. Kami boleh tolong. Amin. Tunggu saja. Amin. Mana? Tuan, kami nak ikut misi ini. Kami betul-betul nak ikut misi ini. Apa kurangnya kami, Tuan? Sebab tu Somali panggil kita pengkhianat. Sebab kita ikut je apa masalah ini nak. Macam lembu. Amin. Kau sendiri tak kau cakap dengan siapa ni, ha? Hormat, Amin. Hormat. Misi ini bukan peluang untuk kamu tunjuk siapa hebat. Kau ingat kau siapa? Semua benda nak kena libatkan kau orang. Tuan! Kena Rahman dah cuba. Faham. Arahan tetap arahan. Assault Troop Combat Team Alpha. Assault Troop Combat Team Charlie. Kamu semua boleh pulang ke base.
Saya akan balik ke base bersama-sama dengan mereka untuk terus pantau misi ini. Semua keputusan bukan saya lagi yang buat. Segalanya terserah pada kamu. Surai! Beres! Beres! Stop! Ladies, be prepared. It's gonna be a really long night. Stay sharp! Don't go easy on the Somalis! Sampai lagi. Sir, kejap je ni. Dua tiga jam nanti kita baliklah. Can you just shut up, boy? Thank you.
hal pula dorang berhenti ni? Halo, 29. Di sini 21. Tuan. Pakistan punya tank dah berhenti. Ganti. 29, tunggu habis. Tuan, Pakistan dah undur diri sebab tak ada NVG. Diorang tak berani nak teruskan. 19. Mengarut. Macamlah Pakistan tak pernah perang waktu malam. Ganti. 29. Kita nak teruskan, Gemat. Pakistan tu pun dah tak nak tolong. Ganti. 19. Kita tak ada pilihan. Arahan tetap arahan. Ganti. 29. Aku tahu, Mat. Tapi kalau negara besar macam tu pun lagi, ganti. Nan, engkau pun nampak tadi kan, masa briefing. Macam mana askar Mat Salih tu pandang kita? Bangang Malaysia pun tak tahu mana. Nan, kenapa kita kat sini? Tuan, kena Lawrence nak kita teruskan misi ini. Bagi tahu dia kita akan masuk dalam sekarang. Halo 21, di sini 29. Pintas tank Pakistan. Mara ke depan dan masuk ke kanan menuju objektif A. Gerak sekarang. Habis. Kau nak berambus-berambus je lah. Kau menyembak kat sini buat apa? Baguslah. Perasaan-perasaan itu sebahagian daripada kerja kita. Okey, sekarang ni apa? Apa benda yang diorang buat ni? Kenapa tak gerak lagi ni? Hello 21. Di sini 21 Alpha. Kami dah lepasi tank Pakistan tapi kami kena kontak heavy attack. Apa arahan seterusnya? Ganti. 21. Kita orang terperangkap belakang tank ni. Kamu terus ke depan, lepas tu masuk kanan. Terus ke depan, lepas tu masuk kanan. 21 Alpha, kiri atau kanan? Ganti. 21, masuk kanan. Jangan masuk kiri, masuk kanan. Zon, terus masuk kanan dekat depan. Sekarang. Okey. Let's go!
hancur. Macam mana ni? Kau nak keluar tukar tayar kejap ke? Redah ajalah. Kau terus sikit aja lagi depan masuk kanan. Hey, Lee. Aku tak boleh masuk kanan. Ada penghalang. Arahan suruh kanan, kau masuklah kanan. Nak masuk macam mana ada benda halang? Kau buat sampai boleh. Kau buat sampai boleh. Masuk kiri, kanan. Serangan dah makin kuat tadi, Lee. Aku tak boleh nak ke depan dah. Aku tak nak mati kat sini hari ini. Hello 21. Di sini 21 Alpha. Kami terpaksa masuk kiri. Ganti. Hello 21. Di sini 21 Alpha. Kami terpaksa belok kiri. Ganti. Hello 29. Di sini 21. Ganti. 29 kirim ganti. 21. Nama panggilan 21 Alpha. 54 Alpha telah melepasi tank. Telah melepasi tank. Tetapi tak dapat dihubungi. Tak dapat dihubungi. Tuan. Ganti. 29 tunggu habis. Tuan, kita kena gerak sekarang. Kau Lawrence dah mengamuk ni. Dia tak kira saya punya mengamuk. Lagi kejap boleh. Bagi tahu dia suruh Pakistan tu alihkan semua tank dia orang sekarang. Baik tuan. Halo 21 Alpha, di sini 21. Kau orang dekat mana ni? Ramli? Ganti. Siaplah. Hello 21, di sini 21 Alpha. Kami terpaksa belok kiri. Ganti. Dua satu. Tak dengar. Habis. Saya
dah sesat. Halo 23 di sini 29 ganti. 23 kirim ganti. 29 nama panggilan 21 di depan. Kena kontak heavy attack. Tukar order of march. Anda lead konvoi Alpha sekarang. Anda lead konvoi Alpha sekarang. Gerak ke hadapan bersama pelan kamu dan kami akan ikut dari belakang. Hati-hati. Semakin ramai pengalas sampai di National Street. Habis. Boleh. Lepas pada biasa. Tuan! Macam mana nak masuk kanan, Tuan? Hello, semua nama panggilan 23. Hello, semua nama panggilan 23. Bergerak, bergerak menghadap ke selekoh ini. Dan tembak halangan di hadapan. Dan tembak halangan di hadapan. Habis! Di sini 23. Hello 29, di sini 23. Saya perlu dismount. Ganti. 29 bahaya. Bahaya untuk anda. Ganti. 23, demi misi. Saya perlu dismount. Habis. Mat, bagi timbak pelindungan. Aku nak keluar. Tuan, kat luar tu bahaya, tuan. Hey, I need all of you to go outside and remove the barricade. Clear. What? Are you insane? Do you know what's happening out there? So, you want stay here all night? Tak kan? Bangang. Excuse me? We're getting out! Any
anywhere safer but this metal coffin. Oh, you think so? Okay. Son, kau berhenti depan tu. Wira-wira kita ni nak keluar. All right, boys, let's move out. On me. Cops are down. We gotta move. On me. Move out. Aku kena bagi tahu kau. Duh, tengah aim kau tadi. Satu dua, di National Street nanti. Kamu belok kiri terus ke objektif B. Ganti. Satu dua Charlie. Terima. Habis. Berhenti. Kopal, takkan kita nak... Halo, 1-2 Charlie. Di sini 1-2. Ada aku suruh berhenti ke? Ganti. 1-2 Charlie. Kita di situasi. Ganti. Hey, we are not supposed to stop here. What the hell is going on? There's a boy holding us up. Possibly holding a grenade. So? What's the problem? There's no problem. Then, let's get it done! Look, I understand you want to see your friends, but I'm not going to kill a boy just for you. He's not the enemy. Are you nuts? You just said he has a fucking grenade! Look around! A grenade can't do anything to this APC! You gotta get us killed, bro.
if not by this grenade, by fucking wasting our time here! And now you're wasting more of my time! No one wants to hear your opinion! So sit back and shut up! Hello, 1-2 Charlie. Di sini 1-2. Kau takut kalau budak tu? Tiada lagi. Cepat. Kita dah lambat ni. Habis! Apa yang korang dah buat dekat negara ni? Sampai budak ni jadi berani macam ni. Tuan. Maaf tuan, lambat. Terlalu banyak serangan dari Newport ke sini. Puak-puak Somalia ni memang sakan betul nak berperang malam ni, eh. Ayo. Saya tuan. Baik, saya silap. Sebelum ni saya sangkakan operasi kita ni biasa-biasa aja. Tapi dari perbualan saya dengan Yunus Som tadi, kita dapat tahu yang tentera Amerika cuba menyelamatkan anggota mereka sebanyak 4 kali namun semuanya gagal. Dan sekarang, cuma kita. Hanya Malaysia yang menawarkan diri untuk misi menyelamat ini. Sebab tu kita masuk ke bandar guna satu jalan. Sebab jalan lain dah tak boleh masuk. Operasi ni operasi bunuh diri, tuan. Oh! Apa kamu meripik ni? Kamu tak percaya pada keupayaan anak-anak buah kamu? Hah? Saya percayakan mereka dengan pertaruhkan nyawa saya sendiri, tuan. Corporal, lagi 1 meter ambil kiri. Clear. Tak ada barrier. Okey, sir. Hati-hati. Tuan, maklumat baru. Ada sekumpulan askar mereka terperangkap di crash site 2 sedang menunggu kita. Kita tahu lokasi mereka. Tak, tuan. Tapi Little Bird akan tunjukkan jalan. Baik. Saya ke arah yang lain. 1-2. Terima. Ganti. 1-9 habis. Hello semua, nama panggilan 1-2. Ikut heli di atas dan pergi ke depan sekarang. Ikut heli di atas dan pergi ke depan sekarang. Habis. Isa. LVG. Hello 1-9, di sini 1-2. 1-9, saya tak dengar apa-apa dari pihak US. Teruskan misi. Habis. Kita teruskan misi saja. Hey, apa lagi, ha? We're getting out of here. This is a fucking bullet magnet. You won't last 5 seconds out of there. Send down the ghost balls. This is the safest place you can be right now. Come!
lagi. Hello, 12. Di sini 19. Cari lokasi serangan musuh dan musnahkan mereka. Kalau mereka tembak jatuh Little Bird, mampus kita. Habis. Why we are not moving? Ke mana? This is bullshit. We are getting out. Berapa kali aku nak cakap? Stay je lah dalam APC ni. Aku dah cakapnya. Hello, semua nama panggilan 12. Bagi tembakan perlindungan, aku akan keluar. Habis. Hello, 19 di sini, 12. Sasaran musnah, ganti. 19, good job. Teruskan misi. Habis. Simpanlah peluru itu. So, kau okey? Mana ada hero yang tak cedera, kan? Ramli! Ramli! Bukit! Besar! Ramli! Kereta-kita orang dah hancur kena tembak. Macam mana dengan kau? Enjin pun dah tak boleh nak start. Kira besi buruk dah ni. Tak apa. Masalah ini semua boleh tolong kita.
kita dismount sekarang. Bella, apa sih dia? Stay with me, buddy. Stay with me. I'm Lieutenant Cage. Sir, I need 2 grenades. Hey, give this man 2 grenades, now! Are you all right? Thank you. Try not to lose this. Sir, he's gone. I'm Lance Corporal Rumley. I know this place. Is there anywhere safe we can go? Sure, just follow me. Panik! Bawa Zul ikut kita orang. Aku nak pergi Ricky depan. Sergeant, take point! Abdel? We gotta move. We gotta get inside, now! Abdel! Come on, Corporal. Come on, Corporal. Abdel! Rumley? Hey, my friend. What are you doing here? Our APC just got bombed. We need a place to hide. But Rumley, I can't. Please. We'll die out here. Please. Thank you, my friend. Team One, move. Assalamualaikum. Sure, we can trust this man. Sure. He's our interpreter. Been helping us all this while. Here, drink some water. One, one. This is 2-1 Bravo. Over. Yeah, I know I shouldn't be here, but I... Over. Please leave as soon as you can. Thank you for opening up the doors for us. Or else, you know, I'll get you some tea. Okay, then. Okay.
Sorry, sorry. Good eye color. Stay strong, buddy. And three. One. Two. Hello, 29. Hello, 29. Di sini 23. Jalan depan semakin sempit. Biar kita orang Ricky dulu. Ganti. 29, terima. Habis. Hello semua nombor panggilan 23. Hello semua nombor panggilan 23. Gempung objektif hadapan. Gempung objektif hadapan. Pastikan diorang tak boleh sentuh kita. Faham? Habis. Let's move. Panggilan 23. Hei, yang di mana tu? Kerja kita belum habis lagi. Ganti. 23, bravo. Askar Amerika ni mereka nak gerak serang. Ganti. 23, kita diarahkan bawa. Balik askar Amerika sama ada hidup ataupun mati. Sekarang balik ke posisi anda dan duduk diam-diam. Faham? Habis. Don't worry. You're gonna be alright, buddy. Lee, tak ada siapa tahu kita kat mana. Siapa nak selamatkan kita? Aku pun tengah kosong ni. Put the gun down now! Oh, you don't understand. Put down the gun! You bring danger to us by coming here.
I don't fucking trust you. I don't fucking trust you. Okay, okay, okay. Okay. Relax. Relax. Hey. Calm down. I told you he can't be trusted. He brought a fucking gun. Just calm down. Okay. Bell, just put down the gun. You think I'll kill you? No, I don't want you to get killed. ميادن وشقينيني الدولة دتنوا واحد فشي. What the fuck is she saying? You think we're all the enemies? And even you? I helped you kill my own people. This is for me to protect my family when you guys all gone. I know. Just put that down for now. Okay? I know you are here to protect, and so are we. But you cannot do that by pointing your guns at their faces. Come on. Look, if you really want to help, you could start by pointing down your guns, because not all of them are your enemies. Okay? Sir! We got company! Lee, kena belah. We need to find somewhere else safe. We need to find a hideout now. We will find it together. Okay? Corporal, if you're wrong about this, and if things go wrong tonight, you I will... You don't have a choice. So... Come on, let's go. Guys, grab your gears! Move now! Where do we go? Edgar. On me! Just stay close. Jump down. Jump. That's it. That's it. Let's go. Maklumkan askar US bersedia untuk dismount. Habis.
Yang penting kau okey. Allah Akbar. Allah Akbar. Masuk. Masuk. Kita kena hubungi Uniswan minta Amerika bawa Black Hawk ke Civic sekarang, tuan. Saya baru berhubung tadi, tapi kawasan tu terlalu berbahaya. Banyak heli dah ditembak musuh. Kenapa nyawa orang Amerika lebih bernilai daripada nyawa anggota kita, tuan? Anggota kita tahu tanggungjawab mereka. Dan arahan tetap arahan. Kamu dah lupa tugas kamu, oh? Percaya pada arahan. Percaya pada anggota kita! Dan percaya yang kita akan selesaikan misi ini tanpa sebarang kematian lagi. Itu yang kita semua patut buat! Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Hello, 13. Di sini 19. Nama panggilan 12 telah diserang teruk. Pergi ke hadapan untuk bantu mereka. Ganti. 13 terima. Kami akan bergerak sekarang. Ganti. 19. Habis. Keluar sekarang. Baik, tuan.
cover. Fire covering fire. You're still on me now. Get that body out. Get in the NPC now! Okay, get Miller. On it. Miller. 29. Good job, young man. Bergerak ke RV sekarang. Bergerak ke RV sekarang. Habis. Halo 29, di sini 21. Nama panggilan 21 Alpha dan 54 Alpha masih hilang ni. Macam mana? Ganti. 29. Jangan risau. Saya akan hubungi pihak mereka. Kita tak akan pulang sampai kita jumpa semua askar kita. Habis. Ya Allah, Kau satukanlah kami dengan saudara seperjuangan kami, ya Allah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahu Akbar! Tuan, semua ranger di objektif B dapat selamatkan. Tapi Super 64 is total loss. Dua pilot tak dapat dikesan. Combat Team Charlie diarahkan untuk berunduh. Hello 19,
Di sini 1-2. Saya nampak flare merah di depan. Macam signal kita. 1 kilometer dari sini. Ganti. 19. Nombor panggilan 21, betul? Ganti. 1-2. Tak pasti. Ganti. Tuan, dia tempat confirm itu kuno kita. Baik. Suruh mereka iringi pelotun kita untuk misi menyelamat. Tuan, tadi mereka beritahu yang mereka tak sempat. Baba 54, this is Charlie Tango Charlie. We are risking the lives of our men to save your countrymen. Now either you do the same for us, or we will pull out. Are we clear? Over. Hello 13, di sini 19. Gerak ke depan untuk selamatkan APC yang tersasar. Ganti. 13, saya paling hadapan dan tidak tersasar. Ganti. 19, bertenang, bukan awak. 2 APC dari Combat Team Alpha. Ganti. 13, terima. Saya salah faham. Lain, ganti. 19. Heli di atas akan tunjukkan kamu ke arah APC kita. Pergi cepat. Flare mendedahkan kedudukan mereka kepada musuh. They are vulnerable now. Habis. Kau nak sangat perang, kan? Jom. Sekarang kita perang. Hello, semua nombor panggilan. 13. Bergerak ke hadapan dan ikut saya. Bergerak ke hadapan dan ikut saya. This is 2-1 Bravo. Over. 1-1. This is 2-1 Bravo. Over. 1-1. This is 2-1 Bravo. Over. Faith, man. They
It's not gonna save us today. Country one day. What about you? Huh? Why did you want to become UN translator in the first place, huh? Why? Because you told me that you want to help your country to end the war, and you can still do that, Labona! Now get up and move! No one can help my country! Not the UN! Not the US! Certainly not you and me! Let me go! Look, hey, I know I cannot save your country, but I know I can save you today. So let's live to fight another day.
my friend. Please. Please. Come with me. Please. Combat Team Alpha dan Charlie dah berjalan pulang ke base, Tuan. Misi kita berjaya, Tuan. Yes. Oh, tanya, Tuan. Ayuh, jawab. Ayuh, ada lagi yang terkorban? Alhamdulillah tak ada, Tuan. Cuma ada beberapa yang tercedera tapi masihlah keadaan stabil. Ayuh, arahkan pihak US untuk musnahkan dua APC kita tu. Saya tak nak aset-aset kita jatuh ke tangan musuh. Baik, Tuan. Pegang macam ni lah, aku tak malu nak cerita dengan orang raja. Sila-sila jom minum masjid tak kunci. This is really precious, my friend.
Macam mana boleh kena? Aku pun tak tahu. Kita tanya bos kau. Eh, kau tak ada apa-apa, okey? Aku okey. Johan, Dari Dan Ilyas. Ada lagi korang? Ada, alhamdulillah. Kita ni 19 Regimen Askar Melayu Diraja. Apa-apa hal, kita hadap sama-sama. Eh, kau lupa ke? Ni kalau torih ni, darah orangnya keluar tau. Eh, ini muka askar perang. Yang muka korang bersih ni apa hal? Ha? Jawab lah. Mus. Eh, Mus. Kau okey? Benda tu jadi cepat sangat. Aku pun tak nak buat apa. Apa hal ini? Aku akan pastikan bini dan anak dia tahu yang dia mati sebagai seorang wira. What you said just now, that was just for me to get into the APC, right? Yeah. Because you still owe me a girlfriend. Not anymore. Cause I can see you now. Dah jadi macam ni pun masih sempat ngatal, eh? Selagi boleh bernafas, sempatlah. Berjaya tak? Aku banggakan negara. Banggakan negara? Itu aku tak pasti, ya. Tapi kau...